You ready? What's up, guys? We're at the Badboii house. About to play a Meerfly new single called HAA TEPOK, directed by your boy. Let's go. Reaction. Wait, 1 minute, okay? That's crazy. Wait, 1 minute. Lanjut. Hey, bangun. Tak kenal, bang. Cuba try take a eye, apa nama? Bukan macam masuk TV pernah nampak. Kid Santhe, anak laki sarakan, ha? Ayo kid, mana studio dekat, ha? Ku malas angkat. Budak ingat awak kita mewah bukan balik. Budak ingat bawa kita mewah bukan balik. Budak ingat bawa kita mewah bukan bawa taxi. Bukan duit bawa kau, ini semua duit. Buat saja, boleh curi ya. Makan dalam belanja bil halaman. International kat tempat sel kerja keras awet awet korang tepikan macam ku pakai susu terjujur. Dah masuk, dah undur, dah masuk. Tengok bawah dia duduk tak kisah dia hangat. Alamak lupa nama, alamak siapa dah. Gua kata kisah luna white bawa dia banyak mulut dah benci. Cakap apa ku tak henti. Susah-susah sampai sini nak langgar ku tak lari. Sorry bro, hari ni kami menang lagi. Alamak, dia susah-susah sampai sini. Brother, kita sikit lagi kena tangkap. Relax, santai. Apa dengar? Bos ada plan? Ya ke? Hey bos. Oh god. Listen, I need a plane. We're leaving Malaysia tonight. Dr. Ba, mulai kapan kamu suka musik dangdut? Congrats on that. Man. That was